Okay, selamat datang ke Di Pentas Suara Audisi di Singapura. Okay, kami berempat ni pernah mewakili di Akademi Asia 2015. So, tahun ni kita perlukan semua peserta-peserta daripada Singapura untuk menampilkan bakat mereka. Bakat. Yes. So, apa nak advice daripada awak ni semua kepada peserta-peserta? Okay, kalau untuk saya kan, aku kan, berani je. Hebat je. Kita kena tanya yang lama dekat sana tau. Ni, macam mana tu? Sabarannya tu. Ini top 10 eh? Yes. Lupa ke? Aku ingat sekali. Ini Hanif. Top 10. Ya, dia top 10. Okay. Nak kena berani. Lagi satu, kalau nyanyi tu controller suara tu biar ibaratnya kena tegaskan suara tu lah. Bukan hanya kelembutan dangdut tu, tapi kena tegaskan lagi. Power dia nak kena lebih. Jadi kan daripada atas sampai ke bawah, mental semua kena semua kuat. Kita kena siap sedia. Makanya kita adakan Di Pentas Suara ni untuk mempersiapkan peserta-peserta Singapura ke Indonesia. Yes. Suami pula, ada tak nak advice, nasihatkan pada kawan-kawan yang nak masuk pertandingan ini? Aku tahu satu, belajar joget. Ya, sebab kita dulu tahun lepas kita Singapura ni peserta semua kaku. So tapi tahun sana, ini sana, masuk sana je jadi akan dipelajari lah. Cuma yang mana punya Singapura tu tolong jangan takut-takut. Jangan takut-takut. Keluar daripada your comfort zone. Keluarkan apa yang awak punya. Tak sebenarnya salah, your mindset is wrong. Datang dulu audition, kita tengok macam mana. Yang penting kita nak happy dulu, tak cuba kita tak tahu. Betul. Laju kau pun. Yes, kalau namanya juga akademi kan. Jadi semuanya perlu belajar, perlu proses. Okay, so kita tengok nanti feedback-feedback yang akan datang ni semua macam mana. So, nantikan episod-episod daripada video.com.